dan kitab-kitab samawi sama ada Zabur, Taurat, Injil itu dikira sebagai ahlil kitab. Tapi dia diubah-ubah masalahnya ajaran sebenarnya itu diubah-ubah. Ya, macam Kristian menganggap Isa itu ialah Tuhan. Jesus Kristus. Ya, itu Tuhan. <laughs> sedangkan dia bukan tuhan dia adalah rasul dia adalah seorang nabi sebagaimana nabi-nabi yang lain ya nah, tapi bila meletakkan dia sebagai tuhan ya maka sudah lari daripada konsep ketuhanan yang sebenar yang dibawa daripada nabi Adam sampailah ke kita hari ini ya dia sama saja konsep ketuhanan ha beriman kepada tuhan yang satu Walakad ba'asna fi kulli ummatin rasula. budullah wajtani buta'ud. Ini seruan dia. Sama aja. Dan kami Allah bangkitkan bagi setiap umat itu Rasul. Sejak Adam AS. Sampailah kepada Nabi SAW. Seruannya dua saja. Anik budullah mengajak manusia supaya menyembah kepada Allah. Tuhan yang satu. Wajtan bu ta'ud. Jauhi ta'ud. Syaitan, iblis itu semua adalah ta'ud. Ya. Jadi sesungguhnya orang-orang yang kafir dari kalangan ahli kitab. Wal musyrikin. Orang-orang yang syirik. Orang Mekah ini bukan dia tak beriman kepada Tuhan. Dia beriman. Itulah dalam Quran disebut. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardu wa Allah. Kalau kamu tanya wahai Muhammad kepada musyrikin Mekah, siapakah yang menjadikan langit dan bumi? La yakunun Allah. Nescaya mereka akan menjawab Allah. Tapi kita tengok waktu pembukaan kota Mekah dikeliling Kaabah itu ratusan didirikan ya Ha, Berhala-berhala Lata uza segala-galanya Firiklah Ya yeah. ha. Percaya kepada adanya Tuhan Tetapi disekutukan Tuhan itu Maka kapir jugalah ha. Jadi Jadi orang-orang yang ingkar Daripada alir kitab dan orang yang musrik Binari jahannam Besok kat sana Masuk dalam neraka jahannam Khalidina. Kekal mereka itu pihak di dalam neraka jahanam. Ula'ikahum syarrul bariyah. Mereka itu dianggap sebagai seburuk-buruk makhluk. Ya, orang dalam neraka ni orang yang paling hi hina. Ya. An-Najm ayat 36. Wal kafaru dan orang-orang yang kafir, Lahum bagi mereka naru jahannam. Neraka jahannam. La yukta alaihim. Mereka ini tidak akan dibunuh. Dalam neraka terbakar dia mati. Tak. Ya. Mereka ini tidak akan dihabisi. Riwayat dia. Ya. Faya mutu. Lalu mereka mati. Tidak. Tetap hidup. Sumbala ya mutu piha wala yahya. Orang dalam neraka tidak hidup dan tidak mati. Tidak hidup dan tidak mati. Nak kata mati di bakor tetap hidup. Nak kata hidup tak bahagia. Tak selesa. Ha, ya? Jadi seolah-olah hidup pun tak guna. Mati pun tak guna. Uh, dia ya? cerita Piramli itu. Madu tiga. Ya? ada api jatuh kat kereta dia. Mati pun susah. Hidup pun susah. Itu ya? Piramli punya cerita. Ya? Tengok seratus kali pun tak jemu ya. Piramli pelik minta ajub ya. Dah mati boleh dapat doktor ya. Doktor lah Datuk Tan Sri. Tan Sri ya. Ha. Dulu masa hidup tak dapat ya. <laughs> Mana ni? Itu boleh cerita lain dia jadi hilang ya. Layuk dong alaihim payamut. Tidak dihabisi riwayat je tu ya. Dalam neraka tak ada ni. Ya. Fayamut lalu dia mati. Tak. Wala yukhafafu anhum min azabiha. Dan tidak direngankan azab pula. Sehari malam. Api raka. Tidak. Ya. Tidak direngankan. Tetap menyala-nyala. Kerana bahan bakar api raka ialah. Wakuduhan nas wal khijarah. Manusia itu sendiri jadi bahan bakar. Wal khijarah batu. Iaitulah batu sembahan. Ya. Api raka iaitu berhala. Kazalika yang demikian itulah. Najzi kami Allah membalas. Kullakapur orang yang bersangatan kufur. Baik. Wah, dengar suara budak pula ya. Bersangatan kufur. Ya? ya. Jadi bermaknanya dia ada dua. Sebab itu dalam negara Islam dia ada dua. Satu disebut sebagai. kafir harbi. Wah, oh, jadi. Kapir Harbi ada kapir Zimi. Kalau kapir Zimi dia boleh duduk di dalam negara. Dia boleh ikut peraturan yang ada. Nah, dia tak ekstrim. Yang kapir Harbi ini kapir yang boleh diperangi. Kerana dia membawa watak untuk menghancurkan negara umat Islam dan mempunyai kekuatan. Yang ini kena lawan. Nah, ini yang kulakapur ini yang bersangatan kufur. Okay. Kemudian yang seterusnya lagi, ha, kita tengok ayat berikutnya lagi Az-Zukhruf ayat 74 77. Innal mujrimina fi azabi jahannam. Ya. Sesungguhnya orang-orang yang mujrim, orang-orang yang berdosa, ya, mereka akan berada dalam azab neraka jahannam khaliduna. Kekal mereka di dalamnya selama-lamanya. La yufattaru amhun dan tidak direngankan, ya daripada mereka azab wahum fihi mublisun dan mereka di dalamnya ya ha maknanya mereka duduk berada ini di dalam neraka ni tadi ya wa ma zalamnahum dan tidaklah kami Allah menzalimi mereka Allah tak zalim kat dunia Allah taala bagikan manusia ni akal supaya berfikir ya Ha, diberikan petunjuk dikirim para nabi dan rasul alaihi musallatu wassalam lagi akhir zaman ni semua maklumat di hujung jari. Cik. Kena cari apa maklumat semua di hujung jari. Lagi dasar besok pertanyaan Allah. Aika eh, tak duduk kan? Kan kau duduk zaman moden. Maklumat di hujung jari. Bukalah internet. Ya, ha. Cuba cari aku ni siapa? Tuhan yang maha satu. Kau tak jumpa. Ada tapi aku skip. Itu ha. Tu azab. <laughs> Maknanya Allah tak zalim. Ya. Dipanjangkan umur boleh berfikir ya walakin kano hum zalimun sedangkan yang sebenarnya mereka itulah sebenarnya orang yang zalim maka diazab tak boleh nak condemn Allah ya wanadau ya malik bila diazab dalam dalam neraka panas tak tahan mereka menyeru kepada malaikat malik ya maliku he malaikat Malik, malaikat Malik, malaikat ketua dalam neraka. Liakti alaina rabbuka. Minta pada Tuhanmu bunuh kami je. Habisi saja kami, ya. Qala innakum makisun. Malik menjawab dah. Kamu ini makisun tetap kekal tinggal di dalam neraka. Jadi mereka juga berunding lah, ya, dengan malaikat Malik. Tapi, ya, kalau kat dunia dah tentu disogok ya. lah mereka ya sana mana nak kita dah, orang tu dah tak bawa apa benda pun kat sana ha, ya. Kalau dunia boleh disogok dan berbagai-bagai lagi tak ya. Mana lagi? Ibrahim ayat 21. Wa barazulillahi jamila qalat duafa. Ini antara pemimpin dan juga pengikut. Hari tu kita dah bahas sangat benda ni ya. Bergaduh depan Allah antara pemimpin dan pengikut ya ke atas dunia ini masing-masing menyalah antara satu sama lain ya wa barazulillahi jami'a dan mereka semua berada berkumpul di padang masyar qala du'afa ulil ladzina istakbaru berkatalah pengikut du'afa ni orang yang lemah lil ladzina istakbaru bagi orang yang ya yang takabur jadi ini pemimpin di antara pemimpin dan Pengikut eh, ini pemimpin maknanya pemimpin yang tidak ya, taat kepada Allah lah. Ya. Sebab itu dalam Quran ya, disebut dengan jelas yang jadi isu hangat hari ini kan ya. Orang yang bukan Islam bukan tak boleh bercakap pasal Quran. Boleh. Ya. Tapi janganlah ditafsir dengan cara yang salah. Ati Allah wa ati Rasul wa ulil amri minkum ya digunakan hujah bantai kita balik benda yang tak betul ya kita nak menafsirkan ayat Quran pun yang Islam ni Allah nabi dah pesan dah man Quran bi Ra'i. siapa yang mentafsirkan Quran tu dengan pel dia Ra'i ni mana pemikiran semata-mata lah sebab tu bila bila mentafsir Quran kita tengok ayat dia asbabun nuzul dia cari pula dalam kita kita tafsir panjangan pandangan pandangan para para ulama tafsir kan dia ya? ha, bukan sebarang Kena tahu pelak bahasa Arab dia je ya? dulu kemudian ni semuanya semuanya semua ada dia memang maknanya wei bukan main baca ati Allah wa ati rasul wa ulil amri minkum fa in tanazatum fi shay'in faruduhu ila Allah wa rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir tu ayat tapi kena tengok pula konteks dengan ayat sebelum tu dia cerita pasal tu adul amanah ti ilah ahliha. Ya dalam menyempurnakan amanah kepada orang yang ya kepada ahlinya. Wa izah hakam tu nasi antah kumobil ali. Kalau kata menghukum dengan hukum Allah. Ah, ha, hukum dengan adil, bukan kira puak, bukan kira engkau ni Jawa macam Said ni lain, orang Melayu pula lain, Banjar lain, Minangkabau lain. Dah. Antahku mobil adli hukum dengan cara yang adil baru ayat waati Allah waati Rasul tadi dia cerita pasal keadilan, yeah. Hmm. Dan konteks itu juga kita kena lihat kenapa Allah sebut ati Allah taatlah kamu kepada Allah, waati Rasul taatlah kamu kepada Rasul. Dia menggunakan perkataan ati u, ati u. Tetapi bila waulil amri minkum pemerintah dari golongan kamu dia tak sebut dengan ati u. Ulil amri mingkub. Kenapa tak sebut? Menunjukkan ketaatan kepada pemimpin. Ini tidak mutlak selama mana dia taat kepada Allah. Taat kepada Rasul baru kita boleh taat kepada dia. Tapi ketaatan Allah dan taat Rasul itu mutlak. Kau tak belajar itu. Pcah. Ya, ya. Itu tiga ar lagi. Lah. Aku malah nak kena tiga ar ni. Ya, sini. Itu supaya kita berfikir. <laughs> Atau ya. Ai macam marah saya je ni. Ha ah, ni iklan ya. Ha ah, ni pasal sini kontak dia. <laughs> habis ya, ah, tarik toleh aku kan oh, tak boleh tak boleh nak mengajar lah. Ya? Okey, habis. Tengok sini. Wabah hilang lagi dia. Ha. Kala ha, dengar suara budak lagi ya. Ha. Ah. <laughs> Tapi kita yang tua-tua bila, se bila tua suara budak ni kita ingat cucu ya. Tapi saya lain lah tu. Anak saya ada paling kecil tu umur darjah lima. Ada yang saya hantar sekolah tu darjah enam. Masing-masing naik motor kat kampung tu kan dia. Sat. Hantar cucu. Mm -mm. Ana. Ah, anak. anak. <gulau> Orang lain semua umur-umur saya hantar cucu. Saya anak lagi. ya. Yeah. Ah, yeah. Jangan ya, yeah. jangan datuk tu nak kahwin muda tu beranak aja tu. Bukan hantar cucu lagi, hantar anak. Air kita kat malu. Ya. <laughs> Selingan lagi. Sini balik sini. Kalau <laughs> tu apa? Wa ya li lazi baru. Berkatalah orang-orang yang lemah. Ya. Kepada orang-orang yang menjadi pemimpin di waktu dunia. Pemimpin yang tak betul lah. Pemimpin yang betul tak masalah. Inna kunna lakum taba'an. Sungguhnya kami ni kat dunia kat dulu ni. Kami jadi pengikut bagi kamu. ya Fal antum mughluna anna min azabillah min sa'i. Boleh tak kamu ni ya hindarkan kami daripada azab Allah. Ha, kau tim sikit dengan Allah Taala tu ya ha, gitu. Qalu dijawab oleh orang yang menjadi pemimpin lau hadana Allahu la hadainakum sawa'un alaina. Ya mereka berkata sekiranya kami diberikan hidayah, kita diberi hidayah. Nah saya kami akan memberi hidayah kepada kamu ya. Sawaun alaina kita ini sama saja kat sini. Ha, tak ada lah faedah. Kat ya? dunia ya orang masih hormat tapi kat sini kita sama saja tak ada apa benda pun ya. Ajazina am malana min makhis. sama saja bagi kita apakah kita mengeluh atau bersabar. Sekali-kali kita tidak mempunyai tempat untuk melarikan diri, Berlepas diri kat lah. sana. Ya. Kemudian Al-Baqarah 167 waqal allazina tabawwa law annalana karatan wa natabarra minhum kama tabarra minna kadzalika yurihumullahu a'malahum hasaratin alaihim wa ma hum biqarijin minan nar dan berkatalah orang-orang yang mengikuti ya seandainya kami dapat kembali ke dunia masing-masing gitu ya kalaulah dapat hidup balik ke dunia ni ha dia gitu istilahnya kat sana ya menyesal pasti kami akan berlepas, berlepas diri dari mereka kalau dapat balik ke dunia mampus aku tak akan ikut kau ni ya yeah. sebagaimana mereka berlepas diri daripada kami sebab kami kat sini pun ah, kau tak nak bertanggungjawab demikian Allah memperlihatkan kepada mereka amal perbuatan yang menjadi sesalan bagi mereka dan sekali-kali mereka tidak keluar daripada api neraka ya yeah. seterusnya lagi al-furqan ayat 65 66 walazina yaqulun rabbana nasrif anna azaba jahannam Inna azabaka na inna saat mustakarom wa mukoma dan orang-orang yang berkata wahai Tuhan kami jauhkanlah azab jahanam daripada kami sesungguhnya azabnya itu adalah kehinaan yang ke, kebinasaan yang kekal sesungguhnya jahanam itu seburuk-buruk tempat menetap dan tempat kediaman ya. Yeah. kemudian yang soalnya lagi ya. Yeah. kita tengok you ambil uh, you jauh ni maknanya ialah orang dalam neraka ni dan dalam surga ni maknanya kekal sebab kita ni Ya, kita dah mati dua kali, hidup dua kali. Ya. Ha. Mati dua kali, hidup dua kali. Maknanya sebelum kita ada ni sebenarnya kita dah mati. Ha, walaupun di dalam alam roh, ya, tapi dianggap kita tak ada ni kita dah mati. Di dalam Quran disebut wa kuntum amwata fa ayyakum summa yumitukum summa yuhyikum turjaun. Kamu dulu sebelum ada ni wa kuntum amwata kamu ni mati. Kita ni sebenarnya kita dah mati yang mula-mula dah lepas. Ya. Kum amwatu faahyakum, kemudian kamu kami hidupkan kamu. Sekarang ni kita hiduplah. Sumayumi tukum. Kemudian depan kita kita akan mati, sumayuhyikum. Pemati akan dihidupkan balik pada masa akan. turjaun. Maknanya mati dua kali, hidup dua kali. Maknanya dah tak ada lah. Tak ada lagi kematian di sana. Hadis yang saya nak baca ni tadi ya di bawah ni ialah hadis ketika mana orang dah masuk dalam syurga, orang dah masuk dalam neraka maka Allah datangkan kematian manusia ini dalam bentuk kambing. Lalu malaikat sembelih ha nak menyatakan kepada manusia ni bahawasanya dah tak ada kematian ke sana. Tu bukan kematian kita yang ketiga tidak. Tak menggambarkan saya. Ini hadisnya. Yujau bil mauti yau mal kiamah ka anahu kabsun amlah zada Abu Kureb fayu fayu wak kofu bayin al jannah nari wat tapa kopi bakin hadis fayu kolu ya ahl al jannah tihal takaribu haza fayas tari ub fayas ra ibu wayan zuru ialah akhir hadis panjangnya saya baca terjemah saja ya dah dah pukul lapan lah ya sekejap tu ya kadang-kadang kuliah-kuliah ni baru macam mukadimah ya baru nak start Tahu ada habis dah. <laughs> Dulu pernah sekali tu lah, lama, 45 minit. Oh itu sedap. Ya, lama-lama ya tinggal 35 minit ya. Lama-lama kan setengah jam, ya. Pada hari kiamat, ha ini dia. Kematian akan didatangkan seolah-olah kambing amlah yang berwarna putih jernih. Dan warnanya putih dan hitam dan lebih banyak warna putihnya. Maksudnya, bila dah masuk surga, bila dah masuk neraka, di tengah-tengah ni, didatangkan kematian manusia dalam bentuk amlah, kapsun amlah, mana kambing ya biri-biri yang warna jernih, warna putihnya lebih banyak daripada warna hi, warna hitam, ya. Eh warna warna hitamnya lebih banyak daripada warna putih. Lalu diberhentikan di antara surga dan neraka. Kambing tadi tu didatangkan di antara surga dan neraka. Jadi orang surga dapat tengok. Orang neraka dapat tengok. Kamu dikatakan, wahai penduduk syurga kata malaikat, tahukah kamu ini? Lalu mereka mengangkat kepala kepada penyeru itu, mana malaikatlah dan melihat serta menyatakan, ya, itu kematian. Kau tahu ni, kambing biri-biri ni apa? Oh, itu kematian manusia. Ha, ya. Yeah. Itulah kematian dan dikatakan kepada penduduk neraka, tahukah kamu ini? Lalu mereka mengangkat kepala kepada penyeru itu dan melihat ia mengatakan ya itu kematian. Jadi diistihar kepada orang dalam neraka dan surga tahu itu ialah kambing yang berwujud sebagai kematian manusia. Ya. Maka diperintah oleh Allah terhadap kematian yang berwujud kambing tersebut lalu disembelih oleh malaikat. Antara perintah malaikat, wahai malaikat, sembelih kambing ni. Malaikat pun bawa pisau. Pati kambing amlah tadi. Penuduk surga pun tengok, penduduk neraka pun tengok. Maknanya kematian manusia telah dimatikan. Ha, ya. Yeah? Tapi manusia dah komplit lah dua kematian, dua kehidupan. Tapi nak menggambarkan di sana sudah tidak ada lagi kematian, ya. Yeah? Sebab kematian itu telah dimatikan. Ha, jadi. Kemudian dikatakanlah kepada penduduk syurga, "Wahai penduduk syurga, kamu akan kekal duduk dalam syurga. Tidak ada lagi kematian. Wahai penduduk neraka. Kamu kekal dalam neraka. Tidak ada kematian. Sebab itu dalam hadis lain. Yang saya baca dalam kitab syurga. Ya. Itu kan kita menyebut tentang. Kekalnya nekmat dalam syurga. Hadisnya hampir sama. Cuma beza sikit. Ya. Yeah? Ha, cuma dalam dalam yang bab, dalam buku tu Hadis tu kata apa ya bila dia sembelih ya binatang tadi mati ha, maka peng, apa ni malaikat pun kata la mauta tidak ada lagi kematian fayasdadu ahlul jannati farhan ila farhim bila kata tak ada kematian penduduk syurga pun bertambah gembira dia duduk dalam syurga sudah dah gembira bila kata tak ada lagi kematian maka bertambah lagi gembira bila dikatakan ya ahlal nari penghuni neraka la mauta tidak ada kematian ya fayasdadu khuznan ila khuznihim maka bertambahlah orang dalam neraka itu dah wah ha menjerit sana terlolong-lolong dengan kesakitan dah tak ada kematian lagi wah tambah dia menjerit-jerit lagi ya itulah keadaannya jadi bermakna hadis ini menunjukkan di sana tidak ada lagi kematian manusia akan terus hidup dan hidup untuk sampai bila-bila wallahu alam menurut mazhab ahli sunnah wal jamaah bahawa mereka itu neraka itu kekal tidak akan binasa tapi kekalnya neraka itu disebut bukan macam kekalnya Allah ya sebab neraka dia, dia dia, dia, ada mulanya tapi berakhirnya tak tahulah ikut Allah lah berapa berapa lama dan kalau dia kekal selama-lamanya memang kekal selama-lamanya lah itu namanya ialah kekal yang mendatang. Ya, surga neraka itu kekal yang mendatang kalau ikut dalam kitab-kitab tauhid. Kalau Allah tu itu kekal yang hakiki. Ya, yang tidak ada awal, tidak ada akhir. Yang kita ni kekal mendatang, ada awal tetapi akhirnya tak ada. itu istilahnya begitulah, dia berbeza. Penduduk juga, penduduknya juga kekal di dalamnya. Tidak akan keluar dari neraka kecuali ahli tauhid yang bermaksiat. Selagi ada iman, boleh keluar. Ya? Yeah. Ini dinyatakan sendiri oleh Nabi SAW. Kerana Nabi sendiri akan memastikan setiap manusia yang masih ada iman dalam hatinya. Walaupun sebesar zarah, tetap tidak akan kekal di dalam neraka. Ini antara syafaat an Nabi kepada manusia. Nabi boleh keluarkan, Nabi akan pastikan mana-mana mana-mana manusia yang ada dalam neraka yang masih ada iman nabi akan keluarkan masuk dalam syurga itulah syafaat ya dalilnya mana ini hadis riwayat daripada imam buhari dan juga muslim ukhrijuhum minan nari wa ulkhilukum jannata hatta ma yabqa nari illaman hasabul qur'an ay wajaba alaihil khulud kata nabi maka aku mengeluarkan mereka orang-orang yang beriman yang masuk neraka dari neraka sehingga tidak tersisa di dalam neraka kecuali orang-orang yang ditahan oleh al-quran. Apa makna? Quran kata orang yang kafir, orang yang musyrik, orang yang mulhid maknanya kekal dalam neraka yang itu nampaknya kekal lah yang telah dinyatakan dalam Quran ya. Dia duduk kekal dalam neraka dan selagi mananya mereka ada iman tetap dia boleh keluar daripada neraka sebagaimana hadis kita baca dalam kitab surga itu kan ya orang yang terakhir keluar dari neraka dan terakhir masuk surga dia ingat lagi tak ingat ya <tik> tak ingat ya orang paling rendah darjatnya dalam surga ialah laki-laki yang disebut oleh nabi yang namanya Juhaina daripada suku Juhaina dialah orang laki-laki yang terakhir dikeluarkan dari neraka maknanya dia orang paling bangsat atau dunialah ya tapi dia mukmin tapi paling bangsat amalannya paling sikit ya. Yeah? Jadi lama merengkok dalam neraka akhirnya dia terakhir dikeluarkan dari neraka, lepas dia keluar aja pintu neraka pun terus disil. gregak yeah? tak dibuka sampai bila-bila. Sebab yang baki tu kafir. Ha kan ya, yeah? kan ada ada cerita mengenai dia digambarkan pokok. Ada dengar ingat lagi tak hadis panjang tu? Ada satu pokok dia nak duduk situ macam pokok yang kedua, pokok ketiga. Ya. Ha, tapi dah lama lah kuliah ni dah lupa semua. <laughs> Akhirnya mak dimasukkan dalam. Dia bila orang dah duduk dalam raka, dia kematu. Tu. Dia punya spirit, semangat hidup tak ada. Akhirnya dimasukkan dalam Nahrul Hayah dalam dalam kitab. Ia adalah hadis. Nahrul Hayah ni ialah sungai kehidupan. Maknanya dicelup. Dicelup dalam sungai kehidupan yang dah Dah maknanya terbakar lama ni. Jacos. Apa sebutkan ya? Baru dia ada semangat lagi nak hidup. Kan dia diuji dengan pokok. Ha, nampak pokok dia minta situ. Sampai pokok yang ketiga. Depan pintu gerbang surga kan dia. Ya? Dengar hirup pikuk dalam surga. Ya Allah masukkan aku dalam surga kan dia. Ya? Bila dia Allah Ta'ala masuk dalam surga. Digambarkan surga itu dah penuh. Dia masuk. Hai, dah penuh dah. Dia orang terakhir. Keluar balik. Kata Allah masuk. Masuk lagi digambarkan apa? Keluar lagi. Kata Allah masuk. Masuk kali ketiga baru dia masuk. Setelah Allah Taala offer dia. Ya, yeah? di offer orang paling paling rendah darjat dalam surga itu dengan kekayaan seorang raja paling kaya atas dunia. Kata Allah, cuba engkau bayangkan orang paling kaya atas dunia. Ha, aku nak bagi offer engkau kekayaan seperti itu. Engkau mau ke tidak? Mau. Padahal hadis itu disurang. Wa misluhu, wa misluhu, wa misluhu. Bukan setakat itu diganda pula. Ya, sekali ganda, dua kali ganda, tiga kali ganda, empat kali ganda, bila lima kali ganda, dia kata setuju ya Allah. Ha, setuju dapat kekayaan lima kali seorang raja paling kaya atas dunia. Allah Taala kata engkau dapat. Ya. Bukan setakat itu. Aku gandakan lagi lima kali. Maknanya dapat sepuluh kali kekayaan seorang raja paling kaya atas dunia. Tak payah jauh lah Sultan Brunei. Tengok kereta dia berapa biji. Ya, yeah? sehari pakai ada baki lagi. Ya, yeah? sebulan tengok kereta empat puluh. <laughs> dia pakai setiap hari sebiji, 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 ada baki lagi sepuluh. Kaya tak kaya kan dia? Yeah? Ha, itu contoh. Sepuluh kali ganda. Bila dia masuk dalam surga, Ya, <laughs> dalam rumahnya dalam surga surah so hadis itu kan ya yang kita baca itu datang pula dua orang istrinya dari kalangan bidadari. Maknanya orang paling rendah darjat dalam surga dapat dua orang bidadari. Sebab itu saya kata tu so, ya, dalam surga semua berpoligami. Saya bila bat, ngajar kitab surga mengenai wanita surga yang dengar perempuan semua tunduk, tak puas hati semua ya. Oh. Sebab semua perigami. Orang paling rendah derajat dua orang bidadari. Campur isinya kat dunia seorang dah tiga. Orang mati saya tujuh pun dua bidadari. Para nabi beribu bidadari dia. Ha, semua masing-masing tak puas hati. Allah. <lokan> <tuh two linesistic media> Padahal wanita surga yang masuk surga. Dia punya Darjatnya mengatasi bidadari 70 ribu kali ganda. Dia gini perumpaannya. Saya kata dengan, dengan dia orang lah. Ya, yang macam tak puas hati kan ya. Dia macam agung. Perempuan dunia yang masuk surga bersama suaminya. Dia macam permaisuri lah. Dia punya, dia punya kedudukan kan. Kan dibawa ke sana ke sini pergi Borneo. Ikan dibawa naik kereta sana sini kan. Mana ditinggal tinggal kan, ya. Macam itulah kedudukannya. Adapun bidadari ini dia memang makhluk yang diciptakan Allah duduk dalam surga. Dia tak beramal macam wanita dunia. Dia duduk sana, memang duduk nunggu kita. Dia macam gundik je istilahnya. Ah, ha, sebab itu martabat wanita dunia duduk dalam surga dia tinggi. Ketua kepada bidadari, kecantikan mengatasi segala-galanya. Gitulah. Bila kita cerita macam itu baru dia macam boleh Kalau tak masing-masing duduk. Saya ngajar kat masjid saya memang uh, bulan lepas. Tajuknya wanita syurga. Saya tengok eh, ya, daripada jauh kan dia. Ya, Seorang-seorang keluar daripada masjid. Tak puas hati cerita pasal wanita syurga. Aduh. Ya, tu orang perempuan macam tu. Dia pasal kat dunia dia masih ada sifat cemburu. Bila sampai sana besok dihilangkan Allah segala sifat tu tak ada masalah lah ya. Jadi tuan-tuan tu ya, tak dapat kahwin dua kat dunia. Jangan takut tu. Kat surga dah tentu dah. Orang paling rendah darjah pun dua bidadari. Datuk Padil. Tiga puluh bidadari dia. Apa susah dia. Ya. Yeah. Mana tadi cerita itu ya. Yeah? <laughs> pintu. Ada lagi dua minit. Pintu neraka ditutup rapat. Ya. Yeah? Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bahawa pintu-pintu neraka akan ditutup rapat apabila penghuninya telah masuk ke dalamnya. Penghuni neraka akan dibuka ketika penghuni neraka, pengundi neraka akan dibuka ketika penghuni neraka beriman yang derhaka dikeluarkan dari neraka untuk masuk ke dalam surga ini. Ini laki yang terakhir itulah. Apabila berakhir seksaannya di sana, selepas bersih neraka dari orang yang beriman, maka pintu neraka akan ditutup rapat dan tidak akan dibuka buat selama-lamanya. Ya. Kita tengok Al-Balad ayat 19 20. Wallazina kafaru biayatina hum ashabul mas'amah alaihim naru mu'salah. Dan orang-orang yang kafir kepada ayat-ayat kami. Mereka itu adalah golongan kiri. Mereka berada dalam raka yang ditutup rapat. Al-Humazah ayat 8 hingga 9. Inna alaihim mu'salah bi amadim mumaddadah. Sesungguhnya api itu ditutup rapat atas mereka. Sedang mereka itu diikat pada tiang-tiang yang panjang. Ini antara seksaan orang dalam raka yang kita baca hari itu. Ya, adalah ah, dipakaikan pakaian daripada api neraka, ya, dibelenggu lehernya, kemudian diikat pula dia punya badannya dengan rantai sepanjang 70 hasta, kemudian pula diikat di tiang-tiang, ya, di dalam neraka tadi, ya. Mana dalilnya kita tengok al hakoh ayat 33 32 Itu kita dah baca <source language> <bell> <Psychology> yeah? yeah, khuzuhu faqul luhu sumal jahimassalluhu siratin zarqa asabun aziran paslukuhu. ya Allah Taala menyatakan ya khuzuhu faqul luhu peganglah dia perintah pada malaikat tangkap dia pegang dia ya yeah? lalu belenggulah tangannya ke lehernya ya yeah? kemudian masukkan dia ke dalam api neraka yang menyala-nyala Kemudian belitlah badan dia dengan rantai yang panjangnya 70 hasta. Suratul Hajj ayat 22. Maksudnya setiap kali mereka tidak keluar dari neraka. Lantaran kesengsaraan mereka. Nasyaya mereka dikembalikan ke dalamnya. Kepada mereka dikatakan. Rasailah azab yang membakar ini. Majoriti penghuni neraka. Kita akan sambung pada pengajian yang akan datang. Yang benar itu datang daripada Allah. Tidak datang daripada kelemahan saya sendiri. Mudah-mudahan ada motivasi kepada kita. Dan mudah-mudahan Allah memasukkan kita ke dalam surga. Menjauhi kita dari peneraka. InsyaAllah. Bila itu topik walidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasbih kafarah. Suratul Asyid. Bismillahirrahmanirrahim.

أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله اشهد ان لا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن 哎。 الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على قد قومت الصلاه